that exist today. The original design concept for the freefall ride can be traced back. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Dengar tak suara saya? Oh, okey Akilah, apa khabar? Oh my god, live. So excited. Okey. So, mulai daripada hari ini, insya-Allah kita akan buat secara YouTube live. Okey, dan lepas ni tak perlu lagi cikgu record lah sebab kamu boleh akses terus tanpa perlu saya record. Okey, so terus boleh tengok kamu punya video pembelajaran dekat dalam YouTube. Okey, so dengar tak suara saya ataupun tenggelam dengan music? Aduh, Hakimi, ini berita awak ni ke kelas fizik? Kelas fizik lah, kan? Okey, sebenarnya yang ini merupakan kelas kedua. Okey, sebab semalam saya dah try dengan kelas tingkatan 2. Okey. Oh, muzik kuat. Okey, alright. Cikgu perlahankan lagi. Okey. Okey, so masih dengar ke atau masih bising? Tarisha? Okay, alright. Ni sekejap je, lagu tu sekejap je. Okay, sementara kita bagi introduction ni. Okay. Ada beberapa perkara yang kamu kena tahu. Okay, cikgu tengok baru 19 orang. Okay, apa khabar semua? Sihat sejahtera hari ni? Okay, bagus. Alhamdulillah. Okay. Oh, Lokman, Alhamdulillah okey. Alright, ada beberapa perkara yang kamu kena buatlah sebelum kita start kelas dekat dalam YouTube live. Okay, yang pertama berkaitan dengan kehadiran. Okay, still juga go on. Kehadiran kamu kena gunakan GC. Okay, so please klik dalam GC lah. Okay, itu perkara yang pertama. Okay, jadi pastikan klik kehadiran dulu sebelum masuk dalam kita punya broadcast. Okay. Okay, itu yang pertama. Yang kedua juga saya mengalu-alukan supaya kamu menggunakan email MOE. Okay, saya nak kamu gunakan ID MOE. Okay, sebab kadang-kadang saya tak kenal. Kalau kan guna nama betul tak apa. Nanti kan guna nama pelik-pelik. Saya pun tak tahu siapa. Alright. Okay, so itu hanyalah introduction untuk kita punya kelas hari ini. So ada tak sesiapa yang ada masalah nak akses dengan YouTube? Ada tak yang ada problem nak akses ke ataupun kamu rasa ada masalah untuk masuk dalam YouTube ni?
mak dia restrict moodkan dia ke apa ke? Ada? Tak ada Sepatutnya tak ada lah sebab saya tengok tak nak bincang exam ke Kila? Exam tu kita takkan bincang lah dalam YouTube live sebab nanti dalam YouTube live nanti kan semua orang tahu kan cerita pasal perbincangan exam tu. Okay, yang itu nanti kita akan buat kemudian. Okay, kita akan buka kemudian. Akila, geram lah nak buka mic. Kalau dalam dalam Google Meet pun tak ada pun. Saya tengok saya juga bercakap krik-krik seorang-seorang kan. Okay, alright. Okay, so kita dah bersedia nak belajar hari ni. Okay, dah bersedia semua kelas? Dah bersedia kelas? Okay. Alright. Okay, so hari ni kita nak masuk. Okay. Alhamdulillah saya dah nampak Irfan kat situ. Okay, Irfan dah masuk. Ashman. Guna ID apa Ashman? Okay, Ashman. Okay, alright. So, kita nak tengok hari ini adalah topik bab 4 keelektromagnetan. Okay, so ini adalah topik baru. Okay, bukan topik baru, maksudnya new topik untuk kamu lah. Okay, bab 4 keelektromagnetan. Okay, untuk topik ni sebenarnya nak kata mudah tu tidak, nak kata sukar lebih banyaklah sukarnya. Okay, in the middle lah. Okay, jadi saya harap untuk bab 4 ini kamu mesti berada bersama saya lah. Okay, di dalam kelas online sebab kalau saya go through dekat dalam buku tu, saya rasa kalau kamu baca sendiri mungkin kamu agak kurang faham. Okay, jadi saya akan cuba terangkan dan saya cuba simplifykan apa yang ada dalam buku teks. Okay, so untuk hari ini kita tak akan go through lagi dalam topik bab 4 ni. Okay, elektromagnetan ni. Okay, just cikgu nak nak tunjuk sahaja apa orang kata introduction ataupun pengenalan okay, dalam bab 4 keelektromagnetan ataupun electromagnetism. Okay. Okay, alright. Okay, now let's move to the next slide. Sekejap ya. Okay. Okay, so kalau kamu tengok dekat sini, okay, pengenalan. Okay, kenapa kita nak belajar tentang electromagneting ni? Okay, keelektromagnetan ni. Kenapa? Okay, kalau diikutkan, okay, kita nak jawab beberapa soalan inilah. Bila kita kata tentang keelektromagnetan ni, kamu kena tahu. Bagaimanakah daya magnet digunakan untuk menghasilkan putaran pada motor? So, kalau sebelum ni kamu tahu motor. Tahu tak motor tu apa? Kelas. Tahu tak motor tu apa? Apa yang kamu faham bila cikgu cakap motor tu dalam kepala kamu motor apa tu? Motosikal? Motor apa tu kelas? Hijaz, kenderaan. Okey, lagi sebuah mesin. Okey. Okey, Hakimi cakap sebuah mesin. Okey. Lagi apa? Emilia pula cakap AC atau DC bila kita cakap pasal motor. Okey. Kalau cerita motor ni juga tukar tenaga elektrik kepada gerakan. Okay. Alright. Okay. So ada yang cakap kenderaan dan sebagainya. Bila kita cerita pasal motor ni, okay, dalam macam awak nampak tak macam bila kamu ada kereta mainan kat rumah, okay, selalunya ada satu motor yang nampak kecil je. Dia macam empat segi lah lebih kurang, silinder.
Okey, lebih kurang macam itulah. Okey, dan ialah sebenarnya menghasilkan putaran itu. Okey, maksudnya daripada motor tu, okey, yang menghasilkan putaran. Okey, cerita dia tengok kipas kamu. Senang ceritalah, tu kecil tak nampak kan? Ada yang ada kereta mainan, ada yang tak ada kan? Okey, tengok kipas kamu. Okey, kat belakang kipas tu, okey, ada macam satu boxes kat belakang kipas. Betul tak? Betul tak? Kan macam ada satu boxes lah dekat belakang kipas kita tu. Okey, dalam tu sebenarnya ada motor. Okey, jadi motor tu sebenarnya kita nak tahulah apa kena-mengena tu. Motor itu maksudnya macam mana motor itu terhasil yang menyebabkan putaran kipas itu berlaku. Maksudnya baru ada kipas tu bergerak kan, pusing. So macam mana? Apa kena-mengena dengan daya magnet? Okey, so ini yang kita nak tahu. Okey, yang kedua, kita nak tahu apakah motor tanpa berus? Apa benda ni? Okey, kita nak tahu juga. Okey, lepas tu persoalan-persoalan contoh bagaimanakah konsep aruhan elektromagnet diaplikasikan untuk membawa manfaat kepada manusia. Okey, selain daripada tu, okey, dalam soalan tadi dia cakap bagaimana konsep aruhan elektromagnet. So dalam kepala, apa pula cikgu aruhan elektromagnet ni apa? Okey, lepas tu apa pula dia punya application dia dalam kehidupan manusia. So kat sini juga kamu akan belajar tentang perkara itu. Okey, seterusnya kamu juga akan persoalan lain yang berkaitan dengan keelektromagnetan. Okey, mengapa transformer digunakan dalam penghantaran dan pengagihan elektrik. So kalau kamu nampak pencawang elektrik yang besar-besar, betul? Okey, pernah nampak tak pencawang elektrik? Ke tak tahu apa itu pencawang elektrik? Ingat tak slide saya tentang elektrik? Kuasa tenaga dan kuasa elektrik, saya punya slide tu. Ada background dia adalah pencawang. Itulah pencawang. Tahu okey. So pencawang-pencawang tu okey, sebenarnya kita gunakan transformer juga untuk penghantaran dan pengagihan elektrik. Bayangkan elektrik yang banyak, yang besar tadi tiba-tiba sampai dekat rumah awak hanyalah 240 volt. Padahal kalau ikutkan sangat besar. Okey? Jadi kita gunakan transformer. So transformer ni ada injak naik dan juga injak tu turun. So itu juga yang kamu akan belajar jugalah dalam topik ini. Okay. Now let's move to the next one. Okay. Okay. Sekarang, so dalam subtopik, dalam bab 4 ini, kamu akan belajar 3 perkara. Okay. Kamu akan belajar 3 perkara. Yang pertama, kamu akan belajar daya ke atas konduktor pembawa arus dalam suatu medan magnet. Okay, so yang ini juga very important pada kamu. So kamu kena faham di mana nanti kamu akan belajarlah. Kita gunakan beberapa rule macam gerakan tangan kiri Fleming, okay, dan gerakan tangan kanan Fleming juga untuk aruhan elektromagnet. Okay, lepas tu juga kamu akan belajar tentang transformer. So tiga-tiga topik ini sebenarnya nak kata mengikut daripada pengalaman saya, kebanyakan student cakap quite susah. Okay, tapi sebab itulah unit memang kita kena saya kena explain lah satu persatu. Okay, jadi tolong alert. Alright. Okay, now let's move to kepentingan dia. Okay, bila kita cakap kenapa kita nak belajar bab 4 ini? Apa kepentingan dia? Okey, pengetahuan mengenai keelektromagnetan ini penting, okey, kerana daya magnet, okey, aruhan elektromagnet dan transformer ini mempunyai aplikasi yang begitu luas. Okey, dalam mempengaruhi pelbagai aspek dalam kehidupan harian kita. Okey. Daya magnet ini kita gunakan dalam pelbagai jenis motor seperti motor elektrik yang kecil, okey, yang terdapat dalam kipas angin, dan juga motor elektrik moden dalam kenderaan elektrik moden. Okey, so dalam electric car tu, okey, sebenarnya juga kita ada motor elektrik. Daripada sekecil-kecil, okey, even yang orang kata motor kereta yang Taima ke apa kereta mainan yang kita tu? Boys tahulah. Taima ke panggil yang kereta yang kita ada motor tu. Panggil apa
Kereta mainan yang kecil dululah. Kamu main ke? Taima ke apa? Saya pun tak tahulah nama dia. Ada boleh siapa yang boleh bantu saya? Kereta yang kecil dulu yang boleh racing-racing, saya pun tak ingat lah. Tamiya. Saya panggil Taima. Tamiya. Thank you Lokman. Okay, Tamiya. Okay, Tamiya. Balkis kata Hot Wheels. Okay lah, zaman sekarang Hot Wheels lah. Okay. Alright. So, dan juga electric model lah. Kimi, tam-tam tu bukan makanan ke Kimi? Kimi, tam-tam tu bukan makanan ke? Hashman, yang itu pun saya tak tahu. Okey, yang part itu saya tak pasti. Yang saya tahu macam Tamiya, Hot Wheels saya tahu. Yang dua Hakimi dengan Ashman ni betul ke tu? Aduh, hai. Okey, alright. Okey, ke masih bermimpi lagi ni? Okey, tak apalah. Okey, kita sambung. So, prinsip aruhan elektromagnet pula kita aplikasikan dalam penjana elektrik dan transformer, okey, untuk tujuan penjanaan dan penghantaran kuasa elektrik dari stesen kuasa kepada pengguna. So, kamu tengok sebelum tu saya rasa saya pernah juga show dekat awak dulu masa mula-mula dulu. Okey, kelas dulu saya pernah show cerita tentang stesen jana kuasa hidroelektrik. Okey, dia menghasilkan elektrik dekat situ, lepas tu dia transfer ke satu tempat, ke stesen kuasa, lepas tu daripada stesen kuasa dia turun sampai ke rumah awak. Okey. Selain itu juga pelbagai inovasi baru yang menggunakan konsep keelektromagnetan sedang diusahakan oleh saintis dan jurutera. Okey, maksudnya saintis dengan engineer ini, okey, inovasi-inovasi baru daripada elektromagnet ni, okey, sedang diusahakan untuk orang kata memberikan lebih keselesaan lah pada manusia sejagat ni. Okey. So itu adalah kepentingan bab ini. Kenapa kamu nak belajar bab ini? Alright. Okey. Jadi kita nak tengok pula, ini adalah satu portal informasi, okey, tentang menara jatuh, drop tower. Tahu tak drop tower ni apa? Tahu drop tower ni apa? Kelas, tahu tak drop tower itu apa? No idea. Kat Sunway ada. Okey. Okey, dekat theme park banyak. Okey, alright. Okey, okey, Syami cakap tahu. Okey, dia selalunya kalau kita main tu dia panggil Solero, betul ke? Kan? Nama dia lah kita panggil as a Solero. Maksudnya yang dia naik lepas tu dia turun dengan tiba-tiba tu kan. Kadang-kadang bila kita main benda tu rasa darah semua macam tertinggal kat atas. Betul? Siapa yang pernah main permainan ni? Drop tower ni? Aduh. Oh, Solero tu aiskrim sedap. Yelah, Solero tu aiskrim yang ada color-color hijau tu. Betul? Kamu ni pagi-pagi cerita aiskrim. Apalah. Pernah tengok je, tak pernah main kan? Aduh, hai. Apa Lokman? Takut tinggi. Macam mana? Ya je. KRS mana boleh takut tinggi? Okay, alright. Okay, so dalam menara jatuh ni, drop tower merupakan sejenis mainan berteknologi tinggi yang berasaskan konsep aruhan elektromagnet. Okay, kejap lagi kita akan tengok video tentang drop tower ni. Okay, penumpang yang menaiki menara yang jatuh akan dilepaskan dari aras
yang tinggi dan mengalami jatuh bebas dengan laju yang tinggi. Sebenarnya kalau ikutkan dia jatuh tu dia menggunakan free fall tau. Dia jatuh free fall. Okey. Dan gerakan penumpang kemudian diperlahankan oleh satu susunan magnet kekal yang dipasang di bawah tempat duduk dan jalur-jalur kuprum pada bahagian bawah menara jatuh. So kalau dia kata free fall tu, kalau dia tak control, okay, jatuh teruslah sampai ke tanah. Okay, that's why dia ada sebenarnya satu susunan magnet kekal tu yang dipasang di bawah tempat duduk tu, okay, di bawah menara jatuh tu sebenarnya. Okay, kelar. Pernah naik drop tower tu, jantung almost drop. Ya, okay. Dan pergerakan magnet kekal yang melintasi jalur kuprum akan mengaktifkan daya pemberikan elektromagnet dengan mengaplikasikan konsep aruhan elektromagnet. So dalam cerita ini, menara jatuh ini ataupun drop tower ini menggunakan aplikasi aruhan elektromagnet yang kamu akan belajar dalam subtopik kedua nanti. Okay. Alright. Jadi kita cuba nak tengok Allah. Okay. Okay, kita cuba tengok video ini. Okay, dia ada suara. Jadi kalau boleh, kamu boleh kuatkan sikit lah. Alright, takut tak clear. Alright, sebentar ya. Okay. Back to a single attraction that was built for the New York World's Fair in 1939. This ride was known as the parachute jump, and it consisted of a 250-foot steel tower with 12 parachutes suspended from a large frame with steel cables. Riders would hang below the parachutes in canvas seats that were hoisted to the top by an electric motor, and a drop mechanism would release them into a controlled fall as the parachutes slowed the descent. A similar type of wooden structure was used to train military paratroopers in the Soviet Union as early as the 1920s, but the technology was later patented in the United States, where it was modified for civilian use as a thrill ride. This ultimately led to the development of the first freefall type attraction, which was popularized by Swiss ride manufacturer Intamin in the 1980s, and they later improved the concept by introducing the first modern drop tower in 1995. Fast forward to today, and there are now many ride manufacturers that produce different variations of the drop tower. However, they all rely on one of two fundamental principles, either electromagnetism or pneumatics. The original design from Intamin employed an electromagnetic system, and we'll start by taking a look at this type of ride first. The tower itself usually consists of a cylindrical steel structure that is anchored to a large concrete foundation, and this is topped off with a machine room that houses the electric lift motors. Depending on the configuration, there may be a single ride gondola that wraps all the way around the tower, or there may be several smaller gondolas equally spaced around their circumference as shown here. The vehicles travel along rails that are fixed to the exterior of the structure, and each one is paired with a catch car that is mounted on the same set of rails above. The catch cars are suspended from the top of the tower with steel cables, and they can be moved up or down independently using the lift motors. When the ride is ready to begin, each catch car is lowered onto the corresponding gondola, where a mechanical latch automatically engages to lock them together. They are then hoisted up to the top of the tower, and when given the all-clear, the latches are disengaged to release the vehicles from the catch cars. After a brief freefall, the gondolas are brought to a safe and controlled stop by a magnetic braking system, which is both the most important and most innovative part of the whole ride. At the bottom of the tower, there are 2 rows of inert metal plates that run parallel to each set of rails, and these align with permanent rare earth magnets that are mounted to the ride vehicles. Each gondola has 4 strips of magnets, and they are arranged in pairs to create 2 thin gaps that are just wide enough for the plates to pass through. When a gondola drops down the tower, the moving magnetic field induces closed loops of electric current in the plates called eddy currents, and these generate their own temporary magnetic field that opposes the motion of the permanent magnets. The result is a magnetic drag force that acts on the gondola opposite to its direction of travel, which is similar to the repulsive force that you can feel when trying to push 2 magnets together with matching poles. The magnitude of the drag force is directly proportional to the amount of current flowing through the plates, since this determines the strength of the opposing magnetic field, and the amount of current is proportional to the speed of the vehicle. What this relationship tells us is that the braking force will be highest when the permanent magnets just begin to pass over the plates,
and the force will decrease linearly as the gondola loses speed, thus providing a smooth, nonlinear deceleration. This method of magnetic braking is commonly referred to as eddy current braking, and it is used quite frequently in the amusement industry because it converts kinetic energy directly to heat without any need for moving parts or frictional wear. The system is also completely fail-safe because it does not rely on an external power source, and the brakes will still function in the event of a power outage. The only real downside is that magnetic brakes cannot bring the ride to a complete stop all on their own, since there will be a point during the deceleration when the magnetic drag force perfectly balances the force of gravity, and the gondolas will continue to move downward at a slow but constant velocity. In order to prevent a hard landing on the ground, the ride vehicles simply touch down on hydraulic cylinders that are positioned around the base of the tower, which absorb the remaining kinetic energy. Overall, this type of electromagnetic drop tower is a safe and dependable ride that is still popular today. Regardless of the underlying ride system, electromagnetic and pneumatic drop towers both offer intense thrills that are unmatched by any other ride, making them popular installations at amusement parks all around the world. And while the experience of riding a drop tower may be terrifying, you can be assured that these rides are always designed with guest safety in mind first. Safety is the #1 priority at any amusement park. Okay. Alright. Okay, so kamu dah tengok tadi. Okay, adalah tentang apa tu drop tower tadi. Okay, so dah tahu drop tower tu kalau siapa yang masih lagi tak tahu. Yang drop tower tu yang jatuh dengan tiba-tiba tadi. Okay. Alright, so kita teruskan. Okay, next ialah okay, kita cuba tengok. Saya stop sekejap. Mana slide saya tadi? Okay. Alright. Okay, so kita tengok pada slide ini. Okay. Okay. Ada apa-apa nak tanya ke? Ada apa nak tanya? Tentang drop tower. Ada sesiapa nak tanya? Tak ada pertanyaan. Okey semua. Tak boleh nak cakap. Tak boleh nak cakap, type lah Akmal. Okey, alright. Okey, tak apalah, kita teruskan. Okey, kita tengok lagi satu. Okey, so yang tadi adalah cerita tentang orang kata berkaitan dengan, apa tadi? Portal informasi lah. Okey, maksudnya apa aplikasi yang kita gunakan elektromagnet ini dalam kehidupan harian. Okey, so aplikasinya salah satunya ialah drop tower tadi. Okey, so kita nak tahu pula in the future. Cerita zaman akan datang ni. Penggunaan elektromagnet ni apa benda pula? Okey. So konsep elektromagnet ini bukan sahaja digunakan untuk memperlahankan gerakan. So macam dalam drop tower tadi, dia nak perlahankan pergerakan. Okey, supaya bila drop tower tadi nak jatuh, so elektromagnet ataupun konsep elektromagnet tadi dia nak block. Okey, so dia ada friction dekat situ. Okey, mengurangkan jatuh bebas tadi. Okey, tetapi konsep elektromagnet ini juga digunakan untuk diapplykan juga untuk memecutkan gerakan objek sehingga mencapai hal laju yang tinggi. Okey, okey, macam mana tu? Okey, nanti kita tengok. Okey, contoh dia pengangkutan hyperloop. Tahu tak hyperloop ni apa? Ke first time dengar perkataan hyperloop? Akila, jaga bahasa Okey. Tahu tak hyperloop tu apa? Pernah tengok tak rupa hyperloop ni? Ke first time dengar perkataan hyperloop? Okey, Akila kata first time. Yang lain?
Tak, Lokman tak tahu apa tu. Okey. Emilia pernah tengok. Okey. Hakimi tak pernah, first time dengar juga hyperloop ni. Okey, Akmal juga. Akmal pun cakap first time dengar. Okey, Daniel ada Daniel? Saya ada nampak Syahmi tapi saya tak nampak Daniel. Daniel ada tak dalam kelas kita hari ni? Ada tak Daniel? Krik terus. Aduh. Okey, so kita nak tengok dekat sini. Okey, hyperloop ini sebenarnya menggunakan motor elektrik linear iaitu tanpa putaran untuk memecutkan kenderaan yang bergerak di dalam tiub yang bertekanan rendah. Okey, betul-betul ada ke hyperloop ni? Nanti kamu tengok masih lagi dalam kajian macam dalam movie Wall-E. Yes, betul Ashman. Bagus Ashman. Dalam movie Wall-E memang ada. Okay, hyperloop. Alright. Bukan tak ada, ada tapi cuma belum masih lagi orang kata belum akses secara meluas lagi lah. Okay. Pengangkutan memecutkan kenderaan bergerak dalam tiub yang bertekanan rendah. Okey, pengangkutan darat dengan kelajuan yang setanding dengan kelajuan pesawat udara akan menjadi realiti dalam masa yang terdekat. Okey. So, gunakan hyperloop ni macam dalam gambar saya ni dia kata next station dia dari Jerman, next station will be Jepun. Macam itulah. Maksudnya bayangkan kamu boleh bergerak dari satu tempat ke satu tempat, maksudnya macam naik kapal terbang. Okay, maksudnya daripada Jepun tu nak pergi ke Jerman contohnya, okay, instead of apa orang kata gunakan jalan darat tu memang akan lama, tapi maksudnya menggunakan jalan darat, menggunakan hyperloop itu seperti kamu naik kapal terbang. Begitu laju. Macam tu. Oh, kalau teleport, Akmal, kalau teleport tu dia lain Akmal. Okay, teleport tu lain. Teleport tu orang kata macam cerita Dragon Ball tu kan, pergerakan sejenak. Masuk teleport, pap, kat situ kan. Ya Hakimi. Contoh dia macam tu lah. Maksudnya pergerakan dia sangat laju. Maksudnya mungkin daripada Jerman ke, tak tahulah Jerman ke Jepun, mungkin Malaysia lah. Kan dia cerita Jerman dengan tu pun kamu tak tahu. Okey, kata Malaysia dengan Jepun. Okey, kalau lalu jalan darat ni mungkinlah lama kan, 2-3 hari ke, tak tahulah boleh sampai ke tidak kan. Okey, kalau benda kereta api ke, saya tak tahulah 3 hari ke 5 hari ke kan. Tapi kalau kita naik kapal terbang mungkin dalam berapa 2 jam, 3 jam macam tu. Okay, jadi gunakan hyperloop ni maksudnya dia punya dia punya masa tu, okay, seperti kita naik kapal terbang. Macam itulah. Aduh, rentas negeri. Yes, bullet train pun tak laju macam ni. Yes. Okay, bullet train pun tak laju. Ini lagi laju. Okay, ini lagi laju. Kalah lah kalau bullet train tu 300 lebih, ada yang mencecah sampai 500 km sejam tapi bagi untuk hyperloop ni lebih daripada tu. So that's why dia tutup tau, jadi awak tak nampak pun. Okay, alright. So kita cuba tengok. Okay, ada satu lagi video untuk pemerhatian kamu. Okay. Okay, kita cuba Okay, tolong juga kuatkan balik volume sebab dia juga ada suara. Okay, kejap ya. Okay. Passengers sitting in pods that travel at airline speed through pressurized tubes using electric propulsion and magnetic levitation, the concept promises to slash journey times between major cities from several hours to a matter of minutes. Whilst it may feel like science fiction, Hyperloop is now on the cusp of becoming a reality. This is the story behind the concept that's about to revolutionize our world.
Plymouth in the UK from 1847 to 1848. That system moved carriages with pressurised air. The air was extracted from a pipe that ran between the rails by pumping stations situated roughly every 3 miles along the route, creating a vacuum. A piston contained within this pipe was connected to the train, which pulled it forward. Despite its initial success, the leather flaps that made the vacuum pipes airtight soon began to fail, causing air to leak from the system, and Brunel's railway was abandoned. With an estimated price tag close to $6 billion, Musk's first hyperloop concept never came to fruition. But the impressive idea and potential to link cities in such a direct way sparked intense interest. From inception, Musk had always stated that the concept of hyperloop would be open source, and he actively encouraged others to come together and develop the necessary technology independently from his involvement. This led to the formation of several startups and student teams, developing various aspects of hyperloop technology with varying degrees of success. Now, several fully fledged companies are making significant strides to bring hyperloop systems into reality. Hyperloop Transportation Technologies, or HTT, are making aggressive advancements and recently constructed a full-scale test track in France. But the clear leaders of the pack in the current standings are Virgin Hyperloop One. Virgin Hyperloop One are on track to achieve their bold ambition of bringing a Hyperloop system into operation by 2021. Originally formed in 2014 as Hyperloop One, the company was rebranded following a significant investment from Sir Richard Branson in 2017. Deviating slightly from Musk's original plan, Virgin Hyperloop One's technology combines two basic principles. The first is magnetic levitation, or maglev, a technology already used in monorail to lift the passenger pods and move them along their rails. Magnetic levitation uses two sets of magnets, one to repel the train from the track and lift it upwards, and the other to move the floating train along the track at considerable speed with reduced friction. The second principle is the use of a low-pressure, vacuum-sealed environment for the passenger pods to travel through. By removing most of the air from the tubes and having no contact with the ground, the pods face little to no resistance as they move. Air pressures inside the tube are equivalent to flying 200,000 feet above sea level. Such an environment enables the pods to reach speeds of over 760 miles per hour using very little energy. By virtue of being in a tube, the system is protected from the weather and can operate in almost any climatic conditions. Virgin Hyperloop One's system is controlled by advanced software that ensures acceleration and deceleration occur gradually, going relatively unnoticed by those travelling inside. Having built a 500-metre track in the Nevada desert, Virgin Hyperloop One have carried out several tests, focusing on individual aspects of the system, and a complete full-scale systems test in May 2017. The propulsion, braking, levitation, and vacuum systems are all performing well, and the team have achieved a top speed of over 240 miles per hour to date. To inform their plans for developing a fully operational network that is affordable for all, Virgin Hyperloop One launched a global challenge to find the routes best placed to benefit from Hyperloop technology. With over 2,600 entries, the field was reduced to just 35 potential locations, with each entry enjoying strong support from governments and urban planners. With 10 winners across 5 countries, Virgin Hyperloop One are now working in partnership with each of the locations on how best to deliver the Hyperloop technologies in live networks. In February 2018, the
the firm unveiled their first prototype passenger pods for the Dubai to Abu Dhabi route, a network that would drastically slash the car travel time between the two cities from 2 hours to just 12 minutes. The advantages of Hyperloop are considerable. Like train stations, Hyperloop stations, called portals, are planned to be located within inner-city areas with easy links to existing transport infrastructure. This gives Hyperloop systems a distinct advantage over air travel, where airports tend to be located beyond city limits with fewer accessibility options. Additionally, the system is being developed to function on a turn-up-and-go principle, without a lengthy check-in process, and with accelerated, advanced security checks. Another clear benefit is its speed. If Hyperloop could significantly reduce the travel time between cities, it could be possible to live in a completely different city or part of the country from where you work, with a commute no dissimilar in length to the one you perhaps take today. This opens up a wide range of housing and employment opportunities, with people no longer having to live close to where they work. It could also take pressure off our cities, where infrastructure is often still catching up with development, and where house prices have become unattainable for most. With speeds rivaling aircraft, and 9 of the top 10 busiest air routes in the world being domestic, Hyperloop has the potential to completely revolutionise the way we live, work, and travel. A Hyperloop system requires very little energy to propel pods through its tubes, as the vacuum environment poses little resistance. As such, the systems could be powered by renewable technologies such as solar and wind, offering a considerably cleaner alternative to air travel. When you consider the prospect of people being propelled in tubes across the Earth's surface at near supersonic speeds, there are a number of questions that instinctively jump to mind. Perhaps the first is the impact of a potential break or breach in one of the tubes, possibly as the result of an earthquake or external impact. Virgin Hyperloop One explained that they have addressed this by constructing thick steel tubes that are extremely difficult to puncture or break. Additionally, the tubes are engineered to withstand changes in pressure and air leaks while maintaining their structural integrity. Theoretically, a sudden influx of air into one of the tubes would simply slow the pods down due to the increased air resistance. The pods could then be directed to the next portal via an auxiliary power boost. There is also the ability to section off parts of the route and to repressurise sections where significant emergencies occur, and all pods are expected to be fitted with emergency exits. Externally, Hyperloop systems will largely travel on elevated, seismically designed pylons that are able to move and flex independently of one another, minimising damage in the event of a major ground shift. Sensors along the route would instantly report issues to the system's control centre. In answering the natural safety concerns raised, Virgin Hyperloop One also point out that millions of people already travel at high speeds in metal tubes every time they take a flight, and that numerous concerns surrounded the use of jet aircraft when that mode of transportation first came to prevalence. While the idea of Hyperloop may seem far-fetched, when you consider the industrial progress made in the past 200 years, the current rate of technology adoption in our societies, and the significant advances being made by Hyperloop companies around the world, this incredible new transportation system looks set to become part of our everyday lives in the very near future. If you enjoyed this video and would like to get more from the definitive video channel for construction, subscribe to the B1M. Okay, alright. Okay, dah nampak dah tadi.
Okay, so itu adalah hyperloop. Okay, kalau kamu tengok dekat situ, itu bukan lagi satu orang kata idea sahaja, tapi sebenarnya dah memang nak cuba direalisasikan lah. Kalau kamu tengok tadi dia punya slide, dia kata kalau naik plane tu 5 jam, okay, kalau gunakan hyperloop tu berapa? 8 minit. 28 minit. Macam itulah, lagi laju. Okay. Alright. Dia tulis kata Elon Musk kan, tapi kalau ikutkan sebenarnya Elon Musk dan juga Tesla. Nanti boleh tengok, okay, siapa Tesla, siapa Elon Musk. Okay. Alright. So dah tahulah apa itu hyperloop. Jadi tidak mustahil tapi cuba bayangkan macam kat Malaysia ni kita baru nak gunakan MRT. Okay, padahal dekat negara luar dia dah nak cipta hyperloop. Jadi kamu ni bakal-bakal engineer yang akan datang kena fikirkanlah. Mana tahu kamu lah apa tu yang akan membuat teknologi canggih ni. Mungkin tiba-tiba ada hyperloop kat Malaysia ni, mana nak tahu kan. Alright. Okay. So boleh semua. Okay, so itu adalah salah satu contoh. Okay. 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 Kita nak tengok dia punya, tadi kita tengok tentang hyperloop tadi. Bukan Elon Musk ke owner Tesla ke Nikola Tesla. Pergi baca. Okay, sebenarnya saya nak post dekat satu cerita tentang Tesla ni. Okay, nanti saya akan cuba forwardkan link dalam kita punya Google Classroom dan kamu boleh tengoklah cerita tentang Tesla ni. Mungkin ramai yang tak tahu cikgu Tesla ni siapa kan. Okay, nanti saya akan bagilah benda macam history jugalah, cerita macam biografi tentang Tesla. Okay, so siapa yang berminat tentang elektromagnet ni sebenarnya sangat meluas. Okay, kalau kamu tengok dekat sini dia macam cakap MRT. Okay, macam dekat Malaysia ni MRT. Bayangkan MRT tu dia menggunakan sistem aruhan elektromagnet, maksudnya dia terapung. Okay, jadi apa yang dia buat ialah bila terapung ini bermaksud dia tidak ada geseran, cerita dia. Okay, so bila dia tak ada geseran, maka apa yang terjadi, dia punya kereta api tadi ataupun kita panggil monorail tadi akan lebih laju. Okay, tetapi sekarang ini, okay, instead kat bawah sahaja, yang ini dia buat satu keliling. Okay, so jadi macam satu portal lah. That's why kalau ikutkan hyperloop ini lagi laju berbanding daripada monorail. Tapi konsep dia lebih kurang sama lah. Cuma yang ini maksudnya sekeliling yang itu tidak ada rintangan angin. Sebab tu dia di dalam keadaan tertutup. Okay, kalau macam monorail tu dia mesti ada kan bila kita ke depan tu, so dia masih lagi ada rintangan angin. Tetapi dalam hyperloop ini sebenarnya dia apa orang kata melangkaui rintangan angin. So tiada rintangan angin. Dia nak cuba maksudnya hilangkan rintangan angin. That's why dia akan pergi dengan lebih laju. Dia bagi satu force dan juga benda tu akan bergerak dengan laju tanpa ada sebarang daya, orang kata daya halangan dekat situ. Okay. Alright, boleh? Okay, boleh tak faham tak tentang hyperloop ini? Okay, alright. Okay, so kita nak teruskan. Ada satu last slide. Okay, just last slide sebab hari ni kita memang hanya introduction sahaja sebab saya tak nak separuh hari ni, esok buat lain, tak nak. Sebab nanti ada continuous lah. Alright, so jadi dalam topik pertama nanti, daya ke atas konduktor pembawa arus dalam satu medan magnet. So kalau kamu nampak ini adalah kereta api elektrik, okay, ataupun kita panggil as a commuter. Okay, so kalau kamu tengok ni menggunakan motor elektrik yang besar, sedangkan telefon pintar juga menggunakan motor yang kecil. Okay, kebanyakan motor elektrik berfungsi berasaskan kesan konduktor pembawa arus dalam suatu medan magnet. Okay, so nanti yang ini juga kita akan tengok. Alright, so kalau kamu tengok dekat sini, ini adalah daya ke atas konduktor pembawa arus dalam satu medan magnet.
Okay, so kita nak tengok dia nak adakan satu aktiviti dekat sini, mengkaji kesan konduktor pembawa arus dalam medan magnet. Apa yang terjadi bila kita buat eksperimen ini, nanti insyaAllah kita akan buat di sekolah lah kalau ada bahan-bahannya. Okay, bila kita switch on, okay, yang rod tadi, dekat sini ada satu rod dawai kuprum tadi, dawai kuprum itu akan bergerak. Bermaksud tiba-tiba ada satu force pula, tiba-tiba dia boleh bergerak dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Okay, jadi kita nak tahu apa maksud dia, macam mana daya tu boleh terhasil dengan adanya magnet dan sebagainya. Okay, so jadi bila daripada eksperimen itu tadi, apa yang kamu dapat ialah apabila konduktor pembawa arus diletakkan dalam satu medan magnet, konduktor tersebut akan mengalami daya. Okey. Dan arah daya bergantung pada arah arus dalam konduktor dan arah medan. Okey, so dalam cerita ini nanti, dalam subtopik ini nanti, kita akan melukis corak medan. Yang ini yang saya nak kamu tahu nanti. Okey, jadi make sure hari Jumaat nanti semua mesti sediakan kertas A4, okey, pensel. Dengar mesti ada kertas A4, mesti ada pensel, okey, pemadam lah. Okey, sebab kita akan belajar melukis corak medan magnet. Okey, so kita akan buat live macam ni lah juga. Jadi apa yang saya akan bagi juga pada kamu nanti, mungkin dia punya template. Okay, saya tengok dulu keadaan, mungkin kita nak cepat, saya akan bagi template. Jadi kamu akan lukis piece daripada apa yang saya ajar nanti di dalam kelas. Macam like modul lah. Okay, boleh? Okay, boleh kelas? Okay. Boleh yang lain? Okay, so sebenarnya hari ini sampai sini sahaja sebab cikgu tak nak masuk yang corak magnet ni. Jadi, okay, so berita baik untuk semua, hari ini tidak ada kerja rumah. Okay, hari ini tidak ada kerja rumah. Tetapi cikgu akan forwardkan nanti di dalam video pembelajaran adalah link video cerita biografi Tesla. Okay, cerita biografi Tesla. Okay, so nanti kamu tolong tengok. Okay, nanti pada hari Jumaat, cikgu akan pick sesiapa untuk jadi my guest dan saya akan suruh dia explain. Okay, conclusion daripada cerita Tesla. Okay, Hakimi. Okay, so hari ini bergembiralah untuk hari ini sahaja. Okay, alright. Kerana dah berduka dengan markah TOB kamu gitu. Okay, so ada apa-apa soalan sebelum kita tamatkan kelas kita pada hari ini? Ada soalan? Ada apa soalan? Okay, ada lagi tak? Ada soalan? Okay. Kalau tiada, okay, make sure lepas ni klik kehadiran DGC. Okay, kalau tak lambat nanti saya tak akan klikkan kehadiran kamu. Okay, so sampai sini saja untuk kelas hari ini. Bye-bye. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi hari Jumaat. Bye-bye.